TV, KPM. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى برنامج سؤساس SPM 2021 بجوتان أنتم معي لقمان حكيم إن شاء الله اليوم سنتعلم عن مادة مهمة في SPM يعني الشارعة مع من هيا ننظر إلى شخصية ذاتية شيخنا أستاذنا اليوم Jom kita saksikan profil ustaz kita hari ini. Terima kasih. Terima kasih. dan al-yawm fi studio ustaz Muhammad Ismail bin Khalil. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa haluka ya ustaz? Alhamdulillah berkhair ya. Alhamdulillah. Okay. Syukuran katsiran ya ustaz ala hudurikal yawm. Uh, Insyaallah ustaz, ramai yang bertanya tentang uh, mata pelajaran syariah ni, adakah mata, uh, mata pelajaran yang dipilih, pilihan ataupun wajib diambil oleh semua murid? Okay, terima kasih atas soalan tersebut. Uh, mata pelajaran al-syariah untuk pelajar-pelajar yang mengambil atau mengikuti sukatan mata pelajaran di sekolah agama bantuan kerajaan mm -hmm. dikirakan sebagai mata pelajaran yang wajib diambil oleh setiap pelajar dan juga wajib untuk lulus dalam yeah. mata pelajaran tersebut. Mm, Okey, Ustaz. Jadi untuk uh, pemulaan kelas kita hari ini, apakah yang Ustaz nak tekankan terlebih dahulu? Okey, insyaAllah uh, pada hari ini kita akan memberi penekanan pada bentuk ataupun format soalan-soalan yang kebiasaannya mm -hmm. uh, dikeluarkan ataupun uh, dia punya aturan soalan SPM bagi mata pelajaran syariah kertas 5402-1. Okey, jadi kita ha. nak fokuskan terlebih dahulu kepada format soalan. Betul Ustaz? Ya, betul. Jadi saya serahkan kelas ini kepada Ustaz. Silakan Ustaz, tafabbal. Okey, syukran ila akhuna Ustaz Hakim. Okey, insya-Allah kita pada hari ini kita akan membentangkan sebesar teknik ataupun cara menjawab kertas 5402/1 mata pelajaran al-syariah. Taib. Uh, terdapat dua pecahan. Eh? Terdapat dua pecahan ataupun agihan soalan bagi mata pelajaran al-syariah. Yang pertama, ianya berbentuk soalan objektif pelbagai bentuk. Okay? Yang mana di sana terkandung 20 soalan. Ya. Eh? Yang mana ianya merangkumi daripada soalan fiqh zakah di sana keempat cuma fiqh zakah di sana kelima dan selepas ذلك هناك ابواب اخرى ada tajuk-tajuk bab-bab lain yang telah dipelajari oleh anak-anak pelajar daripada bahagian fiqhul muamalat tajuk 4 dan juga tajuk 5 fiqh al dan yang terakhir fiqhul jinayat ada enam bahagian. Enam pecahan lagi. Okay. Banyak tu yeah. kan. Kalau kata dapat menguasai keseruahannya... ...alhamdulillah sepanjang tempoh PDPR... ...dan juga sepanjang tempoh pelajar dapat mengikuti... ...pembelajaran secara bersemuka. Okey. 20 soalan. Mesti ada yang tertanya-tanya. Ada tak soalan yang mungkin... ...ataupun bahagia yang mungkin di disisihkan eh, daripada soalan OPB ini. Kan? Adakah ianya akan menyentuh keseluruhan bahagian tersebut? Kan? Contoh, aa, daripada 20 soalan tu pada tahun berkenaan tidak akan menyentuh bahagian fikhu muamalat cerita ya. 4. empat. Okay? Ataupun aa, fikhu jinayat cerita lima. Mm, -mm. Okay, jawapannya tidak. Yeah. Okay. Pelajar-pelajar dikehendaki membaca keseluruhan tajuk hmm. daripada min awal safah di sana Rabi'ah. min daya safah, Sampailah ke akhir safah sana Khamisah. bagian Muhammad bahagian jinayat. Yeah. Itu Kulluha Muqarrar. ah, <laughs> ha, okay? Ah, Maafi mulga hazal kiraa wahaza mulga. Hmm. Okay. Semuanya berkemungkinan besar akan ditanyakan di dalam peperiksaan sama ada pada bahagian objektif pelbagai bentuk ya. ataupun pada bahagian struktur. Okey, objektif pelbagai bentuk ni berada pada kismul alif. Ya. Okey. Uh, jadi markahnya berapa Hakim? Hakim. Markahnya ada 20. Hmm. Banyak tu 20. Betul? Ha, Okey. Kemudian pada bahagian ba subjektif di situ terdapat empat soalan. Empat soalan dipecahkan kepada uh, soalan pertama, kedua, ketiga dan keempat dan setiap daripada bahagian tersebut uh, kebiasaannya dipecahkan kepada empat juga alif, ba, jim dan dal. Okey. Mana setiap satu soalan mewakili 20 markah. So, a uh, bahagian ba ada 80 markah. Badin ba qismul alif hunaka 10 uh, darajah uh, wal jumlah majmuah uh, jumlah uh, miah darjah. Yeah. Okey. Okey. Jadi mungkin ada pelajar tertanya-tanya. Mm -hmm. agak hakimlah kan? Yeah. Okey. Bagaimana nak dapat cemerlang kalau kata dalam bahagian OPB ni kan? Ya yeah, betul. Ha. Mm -hmm. Bagaimana pelajar nak dapat cemerlang daripada 20 soalan tersebut? Pelajar-pelajar mm -hmm. ...dikendaki menjawab dengan baik dan menyemak semula jawapan mereka sehingga mereka mampu untuk memperolehi 15 markah dan ke atas pada Qismul Alif. Hmm. Objektif tadi itu. Itu untuk dapat cemerlang, uh, cemelang, Ustaz. Cemelang. Yeah. Ya. Ha, itu baru bagi yang Qismul Alif. Faham. Ha, Qismul Ba' nanti kita akan sentuh hmm. kemudian. Insya Allah ya. sekiranya kita diberikan kesempatan masa. Okey, contoh. Saya bagi contoh wajaran perkiraan teknik pengiraan markah. 75 markah mentah. Pelajar tersebut. Okey. Dia dapat markah 75. Keseruhan. Keseruhan. Mm -hmm. Okey. Markah mentah. Yang mana dia dapat. Uh, 60 pada kismul bak. Ya. Yeah. Dan 15 markah. Pada kismul alif. Okey. Dicampur dua-dua markah. Uh, Kedua-dua bahagian tersebut. Maka markah mentahnya adalah. Sebanyak 75 markah. Maka 75. Dibahagikan dengan 100. Didarab dengan 75. Uh, sorry. Uh, didarab dengan 70. 70. Hasilnya adalah 53 markah. Hmm, nampak macam banyak, betul kan? Heem. 53. So 53 ni pelajar-pelajar sebelum ini telah menduduki peperiksaan lisan. saya yakin pelajar-pelajar dapat menjawab soalan hafazan surah-surah yang diwajibkan dua surah panjang dan juga dua surah yang sederhana panjang hmm. tersebut dengan baik. Yang mana insya-Allah kalau kata di situ pelajar mendapat 25 markah. Campurkan dengan 53. Maka, terhasillah markah sebanyak 78. 8. Insya Allah. Dengan ini, pelajar mampu mendapat setidak-tidaknya B ataupun A. Okey. Aras soalan. Aras soalan dipecahkan pada aras rendah, sederhana dan juga aras tinggi. Rendah, sederhana, tinggi. Pecahan dia. 532 50% aras rendah 30% aras sederhana dan 20% soalan aras tinggi. Okey kaedah penskoran ni, ha ni bentuk soalan dia. Objektif pelbagai bentuk kita akan sentuh sebentar lagi. Mm -hmm. Adakah soalan objektif ni mengandungi semuanya mengandungi jawapan? Mm -hmm. Adakah soalan tersebut tidak disediakan jawapan? Okey, ya. kita akan sentuh sebentar lagi dalam segmen yang berikutnya insya-Allah. Baik Ustaz. Jadi, boleh ke ha. kalau saya ingin bertanya sedikit? Okey, silakan. Tadi okay. Ustaz kata kalau kita nak uh, cemerlang paling kurang kena dapatkan markah 15 ke atas. Ya, yes, saya. Bagaimana untuk paling kurang nak luluslah Ustaz? Berapa markah yang perlu kita dapatkan? Okey, setidak-tidaknya lah kalau boleh semua pelajar nak berjaya betul, kan. Betul, betul Ustaz. Nak lulus kan. Aqallud darajah. Hmm. -mm. Ya? Apa yang kismil alif. Ya. Yeah. Hazahu li abna talabah. Alal aqal fok fok al Oh, 10. Atau isnat al-ashir. Ya. Isnat darjah. ashir tu kalau boleh paling minima lah. Ini hmm. nasihat saya lah. Itu yeah. anak nak pelajar. Jawab tu kemudian semak. Dan semak, dan semak. Tiga, empat kali semak. Okey. Sebab dengan semakan tersebut, besar kemungkinan Eh Allah akan memberikan mengembalikan semula ya. ingatan anak-anak pelajar mereka dapat mengingat semula fakta-fakta yang mungkin mereka terlupa atau terlepas pandang eh suatu dia menjawab bahagian alif tadi kadang-kadang pelajar dia jawab bahagian alif dia rasa dah confident dah ya. kan dia pindah pada bahagian ba ya. kan dia abaikan bahagian alif Baik. kemudian pada bahagian alif ni nanti dia ada helaian yang yang disediakan. Kita akan sentuh sebentar lagi. Okey, baik. Jadi 16 markah ke atas kalau anda nak cemerlang dan paling kurang 12 markah ke atas untuk dapatkan lulus. Baiklah. Banyak lagi yang yang kita dengarkan daripada ustaz kita, tetapi kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2021 pecutan. DD TV, KPM.

Update TV KPM Masuk lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga ustaz kita iaitu Ustaz Ismail bin Khalil dari Sekolah Agama Menengah Tinggi Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Sabak Bernam Selangor. Baiklah, tadi kita dah sudah fokuskan kepada format soalan. Kali ini ustaz, apa pula yang ingin kita fokuskan? Okey, terima kasih kepada Ustaz Hakim. Kali ini kita akan memberi penekanan, okey, pada bentuk soalan OPB. Kismul yeah. Alif yang mana pelajar berupaya untuk memperolehi eh, 20 markah. Hmm. Okay, 20 markah. Jadi kita nak tahu macam mana rupa soalan tersebut kan? Betul. Ha, nak dapat 20 markah. Objektif, oh senang je <laughs> kan. Kacang, okey kacang kan. Okay, kita tengok macam mana dia punya bentuk soalan dia kan. Okey, objektif pelbagai bentuk ni ada yang disediakan jawapan. Hmm. Ada yang tidak disediakan jawapan. Okey, contoh a uh, asual as awal. Wasual tsani. Asual al asila muta'alika bi kayfiyah solat al istisqa. Okey. Dia tanyakan tentang kaifiah teknik solat istisqa. Okey, solat istisqa ni tajuk pertama kan, yang hmm. pertama belajar tarif, dalil, yeah. hukum kan. Kemudian uh, uh, cara pelaksanaan dalam cara mm. pelaksanaan tersebut ada bacaan-bacaan surah. Ya. Yeah. So ditanyakan bacaan surah tersebut. Mm. Rakan pertama baca surah apa? Eh, yang disunatkan. Rakaat kedua mm. surah apa kan? Jadi jawapan tersebut tidak disediakan. Eh, sebenarnya ruangan ini saya tulis eh, untuk memudahkan anak-anak pelajar mengulang kaji, mengingat semula. Eh? Yeah. Ha, bagi para pelajar yang menonton rancangan secara langsung ini, kita lihat pada solat sisko. Ha? Suqya. Senang cerita bahasa kita solat minta hujan lah kan? Ya, yeah, betul. Ha? Mm -mm. Ha, saya panggil solat pembelian awal. <laughs> ha. Pembinaan pembelian awal. Solat dia. pembinaan awal secara sunnah. <laughs> kan? Ya, yeah, betul. Sunnah Rasulullah. Kan? Salallah. Ha, okay. Jadi inilah. Okay. Yukabir atau bertakbir sebanyak tujuh kali takbir dan membacakan surah Al-Fatihah mm, mm serta surah Qaf. Ha, surah Qaf jadi dia ada dia punya clue dia tu kata hmm. suqia kan ya yeah. asrul kalimah okey kemudian fi rakat tisyani yukabbir khamsa takbirat fa yaqra al fatiha wa surah al qamar jadi mudah kalau kata yang sebegini anak-anak pelajar boleh terlupa ya eh, walla yazu billah min zalik mm -hmm. saya cadangkan anak pelajar untuk lipat gandakan usaha okey ya yeah. untuk mengulang kaji mata pelajaran syariah ni seterusnya kita lihat pada contoh soalan berikutnya soalan ketiga dan kelima. Okey di sini sebenarnya tidak disediakan jawapan ya okey. Mm -hmm. Tidak disediakan jawapan. Maka soalan menyentuh tentang anwa usyam okey. Ada tiga hukum puasa yang perlu dikuasai oleh anak, -anak pelajar. Okey puasa sunat mm -hmm. puasa yang diharamkan dan yang ketiga puasa yang dimakruhkan. Okey. Jadi ada banyaklah kategori dia. Ada, lah mm. ada kalinya mm. anak-anak pelajar boleh terkeliru. Okey, murid, murid boleh terkeliru. Mm. Okey, fakta di antara puasa haram dan juga puasa makruh. Betul. Sebab apa? Dua-duanya menggunakan dalil eh uh, dalil a uh, la annahi. Al mm. la anahiyah, kan. Mm. Okey. Ini bentuk larangan, adakah larangannya menunjukkan kepada pengharaman ataupun menunjukkan kepada uh, kan hukum mm -hmm. okey jadi kita pada, perlu lihat pada konten soalan dia baik ha uh, jadi di sini kita lihat kan mm -hmm. soalan dia tanyakan pada anu siam ada tiga jenis puasa jadi puasa ni dia ada hari dia. Betul. Ha dia ada hari dia. Hari yang diharamkan mm -mm. dan hari yang dimakruhkan bagi umat Islam berpuasa padanya pada waktu tersebut. Jadi soalan ni dia tanya umum jenis-jenis puasa. Mm -mm. Dia nak jenis puasa yang haram ataupun yang makruh atau yang sunat ke ataupun dia nak hari yang di diharamkan Haramkan. serta dimakruhkan. Mm -mm. Ini yang berbentuk soalan bentuk analisa. Yeah. Nampak mudah ya kan? tapi sukar Okay, jadi sekiranya dia keluarkan dalil sebegini okey saya ambil satu atau dua contoh daripada bahagian puasa yang diharamkan dan dimakruhkan ni qala rasulullah sallallahu alaihi wa barakatu sallallahu mansa mal yum allazi yushakafih fihi an-nas faqad asa abal qasim sallallahu alaihi wa barakatu jadi barang siapa yang berpuasa pada hari yang kita merasa syak mm -hmm. sama ada hari ini dah jatuh Ramadan ataupun belum mm -hmm. kan mereka telah bermaksiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi ha jadi ini larangan ni haram ke larangan makruh mm -hmm. kan satu atau dua hari walaupun ada khilaf ulama di situ mm -hmm. tak perlu kita sentuh yang penting kita nak kategorikan jadi saya serukan pada anak, -anak pelajar dia boleh menggunakan pakai dua jawapan okay? Hmm. sama ada puasa yang haram dan Haris juga syak. puasa yang syak ya. tulis dua-dua sekali tak kalau kata takut keliru eh insyaallah mana-mana jawapan pelajar itu akan diterima pakai eh sama seperti contoh yang kedua eh saya bacakan sedikit uh, a nakala an habibuna mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu la yadkhulul janna illa mu'min tidak akan masuk syurga kecuali golongan yang beriman wa ayyamu okay. mina ayamu aklin wa syurbin okey tidak akan masuk syurga kecuali golongan yang beriman okey kita dah tahu dah ayyamu mina disentuh ayyamu mina hari pada hajj ataupun mereka yang melaksanakan ibadah haji berada di Mina. Itu sebelah 12-13 lah. Kita dah tahu dah. Hari itu adalah hari waktu yang mana uh, para hujaj melontar jamrah. Hmm. Eh? Jamrah itu ula usta kubra kan. Hmm. Ha, jadi digelar hari tersebut adalah ayah mutashri. Dan dia berada pada kategori Asia Muharram. Jadi kalau kata anak-anak pelajar rasa keliru, jawab dua jawab dua sekali hmm. eh mana-mana um. satu akan diterima pakai dia nampak tricky eh, dalam soalan <laughs> ni pun dia ada algas juga yeah. dia ada teka-teki kan <laughs> teka-teki kan <laughs> okey seterusnya eh bentuk soalan yang berikut ah okey di sini hakim mm -hmm. yang menariknya jawapan dah dah disediakan tinggal pilih je ah sama ada pelajar bersedia menjawab ataupun kurang bersedia menjawab sebab apa? Kurang, uh, kurang mengulang gaji. gaji ataupun mereka kata tak cukup masa ustaz nak ulang gaji. <laughs> kan? Ha, bukannya kena masak kat rumah kan? Basuh baju pun orang kata sesekali kan? Jemur baju kan? Ha. Jadi perlu orang kata perlu ber, ber bersungguh-sungguh untuk untuk mengulang gaji pelajaran. Okey. So, soalan ini... Eh? Uh, lelahazna ala مجموع الاسئله heeh al-asila muat mm -hmm. al uh, muta'allika mem bab bi bab al-hajj wal umrah jadi dia menyentuh eh menyentuh tentang bahagian haji dan umrah tajuk haji umrah ni dalam bab kedua eh tajuk fiqah ibadah berkaitan lima Jadi, okay? so pelajar-pelajar diminta mem menjawab atau memilih jawapan yang telah disediakan. Eh, saya dengarlah cerita daripada guru-guru hmm. atau saya saya lihat saya makan yeah. eh, lembaran soalan-soalan uh, ujian pertengahan tahun kan ujian awal tahun ada kalanya pelajar pun boleh tersilap memilih jawapan walaupun jawapan telah disediakan hmm. eh, disebabkan kurang pemahaman mereka ada kalanya soalan tersebut diubah sedikit daripada struktur ayat asal yang disediakan dalam kitab. Mm -hmm. Jadi di sini memulukan kemahiran memaham isi mm -hmm. kandungan jumlah. Ha? ha? jumlah soalan tersebut. Contohnya, min mm syuruti istita'a bi nafsi fil haji -hmm. wal umrah huwa okay. di antara syarat-syarat uh, istita'a ah bi nafsi. ini ah ni ada dua, kan? Kemudian uh, pada haji dan umrah. Mm -hmm. Okey. Jadi pelajar-pelajar diminta memilih jawapan. Okey. Selain daripada mabik mina, okey kita dah tahu ini adalah wajib haji kan. Mm -hmm. Tahlul ni okey dia bukan termasuk dalam bagi istitaa binafsihi, okey. Jadi tentulah jawapan dia yang ni. as As al-jismi. Al Jisminya. Ha, okey. Sihat tubuh badan mm -hmm. eh? selain daripada wujudun nafaka dan nafsi wa ahli. Ha, eh? yang ni Ustaz kena satu lah kan? Ha, dia pilih satu je. Mm. Dia tak boleh pilih dua. Hmm. Ah, ha, yang ni tak boleh pilih dua sebab hmm. jawapan hmm. telah disediakan. disediakan. Berbanding hmm. dengan tadi kan. Ah, ha, kalau kata mereka rasa keliru lah kan yang, yang soalan hmm. tadi. Okey, seterusnya. <coughs> yang kedua. Okay. Sumi al-ihramu ihraman bisababi yumna alal muhrim bifi'li farag al-ihram qabla tahallul. Sebelum tahallul. Okey. Dia tak ada lawan lah ni lah kan. Okey. Dinamakan ihram tu adalah perkara yang diharamkan pada, pada pemakai kain ihram tersebut disebabkan larangan mereka daripada melakukan perkara. Ha, ini jawapan kena pilih dia daripada yang tiga ni. Satu, dua dan tiga. Okey, toib. Yang mana satu? Mujibatul ihram, mahdurat ihram makruhat, makruhat ihram sebahagian kitab mungkin anak anak pelajar belajar atau ulang kaji menggunakan kitab mm. yang lain eh, mereka lihat muharramat ihram ada sebahagian kitab menggunakan muharramat ihram mm. tapi di sini dia menggunakan pakai mahzurat ihram mm. okey mahzurat ni masuk larangan-larangan ihram lah kan so pelajar perlu menulisnya jawapan pada helaian jawapan ya jangan tulis pada buku soalan ha, ah. ah. ha. Ada kalanya pelajar-pelajar tersilap Kalau yeah, dia tengok pada soalan aa, Latihan pertengahan tahun tu kan uh -huh. Dia jawab kat buku soalan Kita tengok kertas jawapan oh, Eh so. mana lah yang ni kan Tu buka buku, jawab, buku soalan kan ha, Nasib baiklah guru tersebut Orang kata bermurah hati kan Kalau uh -huh. kata subjek lain mungkin ha, Dia bagi separuh markah pula kan uh -huh. Bagi betul-betul Dapat -betul, betul. separuh uh -huh. Ha, Kalau guru-guru yang baik hati tu Dia bagi tak apalah kan Tak Ter, lepas pandang Ataupun pelajar ni eh uh, dia tertekan yeah. kan dia terkeliru mm -hmm. uh, tapi saya galakkan anak anak pelajar untuk memindahkan jawapan uh, bagi OPB ni ke halayan soalan yang telah disediakan okey faham kemudian uh, soalan yang berikutnya okey soalan ini menyentuh tentang bab haji boleh tak dia masuk bab lain dia bercampur eh dia bercampur pada mm. tetak lima ni bagi fiqah ibadah saya jawab boleh dia tidak semestinya uh, pada bahagian fiqah ibadah cerita lima tu dia hanya berdiri Atau menyentuh Satu pada bab dia. haji saja boleh jadi dia bercampur di antara bab haji dan juga bab a uh, korban hmm. ha? sebab dia ada kaitan kat situ ha. kan hmm. ha okey seterusnya soalan saya ambil soalan yang ke-10 okey nah hmm. Sebab diwajib wujud bidam atakhir at wa takdir huwa farag. Mazah. Mazah huwa jawab. As-suhi. Okey. Sebab di diwajibkan dam, takhir dan takdir. Apa dia? Eh, Pelajar-pelajar dah tahu dah. Dam ada empat jenis kan? Eh, dam, uh, tartib, tartib, takdir, tartib, takdir. Kemudian dam, takhir, takdir dan yang ni yang terakhir. Takhir, takdir tahri takdir ni ha jadi kena kena pilih jawapan mm -hmm. dia. kan ha biasa menyentuh pada mahdzuratil ihram eh um. aa, taklimul azafir aa, pindah ambil jawapan tersebut mm -hmm. pindah ke ke bahagian yang belakang okey seterusnya soalan ke-11 dan ke-13 kebiasaannya sebelum-sebelum mm -hmm. ni soalan ke-11 dan ke-13 dia akan menyentuh sama ada aa, pada bahagian muamalat mm -hmm ah tajuk 4 dan 5 ada kalinya soalan 1 dan 10 tadi tu saya balik semula pada soalan 1 dan 10 tadi tu dia akan menyentuh pada bahagian atau mata pelajaran berkaitan tentap 4 saja eh 11 ke 20 ni menyentuh isi kandungan mata pelajaran tentap 5 saja eh hmm. ada kalinya dia berubah ada kalinya dia berubah okay yang mana soalan yang ke-11 dan ke-13 ni dia akan menyentuh fiqhul muamalat tingkatan 4 berserta fiqhul muamalat tingkatan lima. dia, gabung dua hmm. eh? okey contoh pada soalan ke, ke 11 kata, kalau kata kita lihat di sini eh, dia menyentuh bahagian hibah ha. ini soalan-soalan yang yang hmm. kata saya saya ambil daripada koleksi soalan hmm. ya yeah. okey dia menyentuh pada bab hibah hibah ni ukut tabarruat tajuk pembelajaran tingkatan 4 Okay. Jadi, yang soalan pertama, dia menyentuh tentang tarif. Yang kedua, dia menyentuh tentang syurutul wahib. Okey, Dia ada tiga syurut wahib dalam kitab yang uh, disediakan untuk kamu. Okey, Yang kuna malikan okay. lil mawhub. Okay. kemudian, ar-rusdu. Al-akiru -ak, al, uh, al wal-baliru. Ataupun kalau ikut istilah saya, ahli itu tabarruk. Okay. Hmm. Kemudian yang terakhir, ahlan. Eh lil mauhub lah penerima dia ada dia punya syarat juga okey seterusnya kita berpindah kepada soalan 14 dan juga soalan 16, 15. dia menyentuh kepada fiqhul muamalat tingkatan 5 berkaitan tentang uqudul ishtiraq eh, al mudarabah eh, uqudul ishtiraq al mudarabah dan juga soalan yang ke-17 18 ha, ini kalau ikut aturan yang saya bina lah das mestinya soalan sebenar dia akan berbentuk sebegini eh mungkin ada sedikit perubahan okey ah, jadi dia menyentuh tentang syurutul hadanah hmm. syarat menja, apa menjaga aa, anak selepas berlaku pembubaran perkahwinan okey dan yang terakhir eh soalan yang ke-19 dan 20 dia menyentuh tentang eh hukum ya ridah hmm. ataupun eh keluar daripada agama Islam. Okey. Di sini a dia seolah menyentuh tentang apakah yang perlu di dilaksanakan oleh aa, pihak kehakiman. Yeah. Eh, sekiranya seseorang itu dia rasakan a dia rasa hendak menukar ke agama selain daripada agama Islam, maka yeah. perlulah hakim mengarahkannya untuk yang pertama istitabah, bertaubat, kemudian memberitahu tentang eh balasan di hari akhirat tu apa dia punya balasan hmm. ya daripada masyarakat. kalau ikutkan sebenarnya balasan di dunia dia bagaimana bentuknya kan ha kemudian barulah datang cara yang terakhir hmm. ha jadi yang pertama yang kedua ni perlu diberi keutamaan terlebih dahulu hmm. okey okay. baik jadi banyak tips yang kita dapat daripada ustaz untuk bahagian alif ini dan kita nak lihat seketika jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2021 pecutan D TV KPM Ah, uh, Ba. mobak. Okey, nanti Hakim ah, uh, intro sikit ya, Hakim. Yes. Yeah. Mencelah sikit. Ah, uh, dekat dalil, dekat dalil Hakim boleh mencelah. Dalil di mana? Mencelah okay, kat sini. Ya, nombor uh, okay, okay. um. Ni. Ini, like ha, ni dengan ni. Ni untuk apa? Ah, ha, dua, dua, dua bagi yang ah, mencelah. Okay. TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam sukses SPM 2021 pecutan. Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga ustaz kita iaitu Ustaz Ismail bin Khalil. Baiklah ustaz. Tadi kita dah tahu dah bagaimana cara nak jawab dan pantang larang untuk soalan bahagian A. Bagaimana pula untuk Kismuba ya ustaz? Silakan. Oh ya, yeah. Kismuba. Terima kasih kepada Ustaz Hakim. Okey, Kismuba ni markah dia agak besar. 80 hmm. markah. Banyak Ustaz. Besar tu. Betul. Ha? Macam mana darjah? Fikir semelba. Baik. Kebiasaannya soalannya dia dah digazetkan. Eh? Asilah muqassamah min abwabil madrusah min sana rabi'a ila gaya sana al-khamisah. Baik. Okay. Kita tengok. Apa yang disentuh? Kebiasaannya pada soalan kesemua, soalan pertama, dia hmm. hanya menentuh bahagian fiqh kuliah ibadah tingkat 4. Okey. Ah okey. Mana kata manakala soalan yang kedua fiqh kuliah ibadah tingkat 5. Okey. Fiqh kuliah yeah. ibadah tingkat tempat. soalan pertama soalan awal. Okey soalan awal. Soalan eh? Baik. Soal muta'allika muta'alliq bi, bi zakat al-amwal. Okey. Dalam tempat 4 pelajar dia belajar solat istisqa. Ya, yeah. kemudian jenis-jenis puasa. Mm -mm. Eh, kemudian barulah masuk tajuk zakat. Tajuk zakat ini paling besar. Okey, zakat, kemudian masuk zakat fitrah, kemudian masuk zakat harta. Ada beberapa jenis harta mm -mm. yang diwajibkan Kata semua Islam yang memilikinya untuk mengeluarkan zakat beserta dalil, dia punya kadar, cara yeah. dan sebagainya. Keluar pula yang bahagian tengah hujung ni, <laughs> demam <laughs> pening. Pening sekejap kan. Target lain. Ah sebab tu saya kata eh, eh jangan kita fokus tajuk-tajuk tertentu saja. Sebolehnya eh. baca keseluruhan. Sebab mm -hmm. kita menuntut ilmu ni yang pertama perlu ikhlas kan. Betul. Tu dah given. Ah gitu. Jadi kemudian niat kerana Allah SWT taala. Mm -hmm. Di situlah baru baru kita dapat memahami, mengasai dengan baik eh konten isi mata pelajaran kita. Okey, seterusnya Al-mal bi zakati amwal. Apa yang dimasukkan dengan zakat harta? Okay, mungkin dalam buku teks yang disediakan untuk anak-anak pelajar, ada beberapa jawapan yang boleh digunakan. pakai. Ya. Dia ada dua jawapan. Tuaib ala al-ijab al-ula. Pelajar boleh menulis az-zakatu al-wajibah. Fima yamliku minal amwal maksusah ataupun boleh menjawab soalan apa jawapan yang kedua eh jawapan pilihan yang kedua inha ismul li akhazi shay'in makhsusin min malin makhsusin ala auf safi makhsusah li ta'ifah makhsusah okey ha ni kaedah dia kalau kata tertinggallah ta marbuta ni mm -hmm. ha ni hujung ni tak apa dimaafkan dimaafkan okey ha kalau pelajar cemerlang tu dia dapat jawab dengan baik. Mm -hmm. Kalau pelajar yang aras sederhana mm -hmm. dan aras yang apa kurang mencapai tahap yang memuaskan tu mungkin dia akan tertinggal. Insya-Allah jawapan anak-anak murid semua akan diterima pakai. Yeah. Okey, soalan yang kedua menyentuh tentang bab zakat juga, eh syurut istihqaq zakat. Had arba'ah Had arba'ata syurutin syuruti istihqaq zakat. Kena keluarkan empat Markah ditulis dua Ustaz. Tak apa. Mm -mm. Bagi empat. Boleh Ustaz. Bagi kan? je empat. Kan? Sebab dia minta empat. Mm -mm. Ha, okay. Lebih tak apa jangan kurang. Ha, lebih tak apa jangan, jangan kurang. <laughs> eh, dia ada lima syarat tu, mm -mm. So bagi empat kan. Okay? Satu, dua, tiga, empat. Okay. Jadi berkemungkinan. Eh, berkemungkinan. Aa, dia punya pecah markah dia bagi setiap satu jawapan ini adalah Hmm. Satu per dua So dua baru dapat satu Betul. Kan? Ha, begitu Dan seterusnya Okey Soalan bahagian bak Okey kalau kata kita lihat di sini Dia ada bahagian bak ni ada tiga soalan Okey tiga soalan Dia ada enam markah keseran Dua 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 Okey Dua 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 Soalan pertama menyentuh Dia masuk bak zakat juga hmm. Tapi bahagian yang berasingan Zakat fitrah Okey zakat fitrah Soalan menyentuh tentang waktu dia ada lima waktu. Lima waktu tak salah saya. Ada okay? Daripada waktu yang diharuskan sehinggalah waktu yang diharamkan. Okay? Anak, anak pelajar boleh lihat rujuk semula dalam aa, apa itu, buku rujukan yang disediakan. Okay, soalan bertanyakan tentang waktu wajib. Waktu wajib. Bila waktu wajib? Ha? Waktu harus, bila ke waktu harus? Okay? Waktu wajib, min guru bisham si akhir Ramadan. Dia jawab sampai sini saja. Ha. Inilah waktu wajib. Katalah dia nak tambah ayat dia. Sebab ruangan dia kecil. Eh? Betul. Ha, ruangan dia kecil. Katalah dia nak tambah jawapan. Ila maqa belas salatul a'in. Ila qa belas a'in. Ataupun Boleh, ila tolong ila fajr. Mm -hmm. Jawapan diterima pakai. Okey. Mm -hmm. Okay? Ha, sebab di situ dia akan masuk pada waktu. Waktu yang dinamakan sebagai waktu mustahab. Daripada naik fajar. Eh, Yaumil'id sampailah ke waktu sebelum solat. Okey, kemudian soalan bertanyakan tentang waktu mubah atau waktu harus. Okey, daripada awal Ramadan eh, sehinggalah ke sebelum solat solat hari raya. Okey, seterusnya. Jangan kita katakan bahawa soalan pada masail muta'alliqah. Okey. Suka saya nyatakan bahagian masail muta'alliqah ni adalah berkaitan tentang perkara-perkara mustahdasat. Eh, perkara-perkara yang yang baru yang yang moden eh dinamakan sebagai fikun nawazil ya eh, okey uh, contoh di sini ha uh, soalan bertanyakan tentang cukai ya. eh, cukai uh, adakah cukai yang dibayar kepada kerajaan tersebut kita boleh uh, nyatakan uh, oh saya dah keluarkan zakat dah mm -hmm. bila keluarkan tu bayar pada lembaga dalam negeri mm -hmm. tak okey ha uh, kita lihat kalau ikutkan eh, zakat harta kita salurkan kepada uh, bahagian yang berkaitan yang menguruskan zakat ha, ber, mengikut negeri uh, masing-masing okey uh, manakala cukai kita bayar kepada lembaga sel dalam negeri lah okey soalan bertanya kan hal tujza daribah al madfu'a li daulah aniz zakah adakah dikira cukai yang dibayar kepada kerajaan eh, sebagai zakat eh, jawapan dia kalau ikut nahu Ha, jawapan soalan hal ni naam dengan la sajalah kan. Mm -mm. Tapi dalam bahagian fiqh ni dia kena ada dia punya bayanat dia. Eh, dia punya penjelasan. La tuzza li annaha la tuzau ala masarif az-zaka atau ala mustahiq az-zaka. Yang kedua, boleh juga pelajar dia membina ayat sendiri. Ini memerlukan kemahiran membina ayat jumlah yang jumlah yang lengkap. Eh? kerana ia tidak serap masarif zakat sebab ianya tidak diagihkan kepada penerima zakat. Okey, soalan jim, soalan jim. Soalan jim ni bahagian zakat juga. Yeah. Tapi zakat amwal. So dia dah masuk pada tiga bahagian. Okey, bahagian pertama tadi zakat pengenalan, kemudian zakat fitrah, kemudian bahagian yang ketiga zakat harta. Ha, zakat harta. So tiga bab yang berasingan di Uh, di himpunkan untuk sebagai pelengkap bagi satu set soalan. Itu soalan pertama. Okey. Alif ba jim dal. Okey, kita lihat. Soalan menyentuh tentang tentang emas dan perak. Mm hmm. Az-zahab wal-fidda. Okey. Tarikh dia panjang tu. Ha, eh, takrifnya agak panjang, maka nama dur baini umlatan listimal. Kemudian ukalna sabai ukalna tibra wa tusamma az-zahab bitnaqdain dinama juga juga sebagai nakden. Jadi boleh tak pelajar meringkaskan? Hmm. saya jawab boleh. Okey. Dia boleh ambil bahagian yang telah saya gariskan di sini dan di sini. Dah lengkap dah. Hmm. Eh. Itu pun nah. dah cukup Ustaz. Dah dah cukup memadai. Menandakan hmm. pelajar tersebut dia menguasai dan memahami eh, bentuk soalan serta konsep menjawabnya. Dapat dua markah. Dapat dua markah dah. Kemudian Biasa anak-anak pelajar dia tanya, Ustaz dalil banyak Ustaz. Eh, ni tajuk ni dekat 50 lebih 50 panjang -panjang Panjang-panjang pula tu. Ah, ha, dalil <laughs> dalil panjang-panjang. Quran, dalil hadis, mana nak hafal syariah punya, mana nak hafal hmm. dia punya, Betul. kemudian hafazan Quran, hafazan hadis kan. Mana satu Ustaz ni nak pilih ni? Boleh tak kalau kata Ustaz ringkaskan? Eh, kalau kata nak ringkaskan Quran tu tak boleh dah. Kan? Quran tu 30 juz, tetap 30 juzuk kan. Okey. Yang bolehnya apa? Kita ambil wajhud dilalah. Okey. Hmm. Ha kita ambil dia punya ha mana yang ulama eh dia mengeluarkan hukum eh. Ha ni kita nak tahu ni kan. Hmm. Cara ulama menistimbah men men hukum daripada ayat yang mana sampai mana kan. Yeah. Di sinilah mereka mula belajar kan. Dia buat analisa hmm. dan juga membuat sintesis. Ayat ni panjang. Auzubillah minasyaitan nerjim. Wal lazina yaknizuna dhahab wal fiddah wala yunfiq wala yunfiqunha fi sabilillah fabashirhum bi'azabin alim. Okey, ayat ni kan panjang. Betul. Eh? Pelajar boleh memilih daripada sini. Untuk pelajar yang mm -mm. yang kurang mampulah mm -mm. untuk menguasai keseluruhan isi yeah. isi kandungan tajuk. Mm -hmm. Jadi ini akal akal mesti, eh. Mm -hmm. ah sekurang-kurang jawapan pelajar. Jangan dia rasa dia ingat, dia hafal. Oh Ustaz, saya ingat yang ujung-ujung je Ustaz. Jadi sebab saya ingat yang ujung-ujung tu saya tak tulis jawapan. Ugi, Betul. tulis je. Sebab apa? Besar kemungkinan di sini kamu sama ada boleh mendapat satu markah hmm. atau anak-anak murid boleh mendapat dua markah. Betul. Ha, okay. Bergantung pada uh, pemeriksa. Kata pemeriksa hmm. kan? Ha ke okay. ni contoh daripada hadis Rasulullah SAW. alaihi wasallam. Okey seterusnya kita lihat soalan yang terakhir, Baik. soalan dal. Soalan ni berbentuk jadual, kan? Mm -mm. Jadual, dibentuk jadual. Kadang-kadang lembaga peperiksaan ini, eh mereka gemar mengeluarkan soalan berbentuk jadual ni untuk menunjukkan perbandingan. Mm -mm. Ha perbandingan di antara contoh perbandingan perbandingan sunat uliyah dan juga sunat al-aqiqah. Okay. Perbandingan di antara rukun haji dan juga rukun umrah. Mm -hmm. Jadi pelajar kena jawablah. Ha macam mana nak bandingkan dia? Rukun umrah ada berapa? Kan? Rukun haji ada terlebih satu apa dia kan? Ha mm -hmm. jadi ha, pelajar dapat dapat apa tu? Ha, menjawab dengan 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 eh, seri. Antum maaf. Ayuh betul. Eh? Ha yang tadi tu wajib haji dan juga wajib umrah. Wajib umrah ada dua. Hai? Eh? Wajib haji dia lebih daripada daripada dua. Okey, seterusnya kita sentuh pada soalan yang kita nak bincangkan. Mm -mm. Ia menyentuh tentang syarat wajib zakat. Syarat wajib zakat di sini disentuh pada zahab wal fiddah. Emas dan perak. Emas dan perak je. Mm -mm. Sebenarnya cerita pasal emas ni. Mm -mm. Eh, dia ada hadis nabi yeah. Nabi dia sebenarnya tak berapa suka sangat umat dia terlalu cintakan emas ni. Mm -mm. <laughs> Walaupun emas itu emas kan, mm -mm. tapi emas yang sebenar fizikal <laughs> kan. Okey, kita masuk pada pada bagi emas dan perak ni. Dia meminta pelajar menyatakan yang pertama al-haul, yang kedua al makdar Al-haul ni adalah dia punya tempo. Okey, tempo waktu. Eh, okay? uh, muddah zamaniah pemilikan uh, amwal muddah muddakharat okey ha uh, dia ni dia dia dapat harta tu berapa lama kadar dia ha eh? uh, cukup uh, sanah kamariah <coughs> ataupun kurang sanah yeah. kamariah okey jadi dia minta al hul ni kita dapat dia minta pelajar buat bandingan haulan uh, untuk rikas uh, margin ma ma dah disediakan jawapan Nampak macam tricky tapi jawapan dia ada. Sebab pelajar dah dia hmm. dah biasa. Oh zakat mesti cukup haul. Hmm. Tapi dia terlupa. Rikas ni harta temuan. Hmm. Harta karun lah yeah. senang cerita uh -uh. kan. Hmm. Ha, dia perlu dikeluarkan secara kadar segera. Hmm. Ah ha, Begitu juga dengan Megdar. Eh? Megdar ni dah ada dah. Tapi kadar dia ada beza di antara Ma'adin. Yeah. Dan juga dengan Ar Rikas. Okay. Ha, sini pelajar dia kena ada uh, sifat teliti mm -mm. eh teliti okey soalan terakhir eh soalan terakhir dal dia tanya tentang dia bagi gambar yeah. ha ini pun di antara bentuk-bentuk atau -bentuk, corak yang digemari mm -mm. eh oleh uh, penggubal soalan eh yang satu nampak gambar pancuran air mm. yang kedua nampak gambar air hujan mm -mm. okey jadi ditanyakan tentang kadal kadar tanaman zakat tanaman yang menggunakan pakai kaedah teknikal mekanikal mm -hmm. yeah. yang kedua menggunakan bima bimasuk ya air bima motor ha ah, hujan jadi berapa dia punya kadar mm -hmm. jadi pelajar dia kena keluarkan dia boleh keluarkan jawapan secara penomboran ataupun jawapan secara uh, ayat menggunakan yeah. ayat al-ujur onis al for Okey, soalan terakhir. Kebiasaannya pada satu-satu bahagian soalan dia akan keluar. Okey, soalan hukum dan juga ilah. Jadi di sini soalan tersebut menyatakan bayin al-hukmu ma ta'lil. Hasala rajulun al-arbah min al-ashum syarikah. Okey, seorang so, tu dapat keuntungan dia daripada, daripada syarikat yang dia labur. Okey, syarikat contohnya syarikat tu buat uh, buat confectionery mm. apa confection cake roti mm. dan cake okey roti dan cake jadi dia melabur sebagai mm. aa, sebagai rakan kongsi dah mm. kan okey jadi apa hukum dia kalau dah cukup nisab dan cukup haul jawapan apa hukum mudahlah wajib zakat elah dia apa ha di sini dah dinyatakan dah. balagh 'alaih nisab kemudian al haul kemudian dia ada pemilikan tak antara syarat-syarat wajib keluarkan zakat mestilah dia ni eh, sebagai seorang hmm. salah seorang pemilik kan ha, al milku okey selain daripada al, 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 islam kan jadi uh, elah dia pelajar boleh keluarkan bisababi wujud syurut ikhraj zakat ataupun hmm. bisababi wujud mastaujaba alaihi syurut ikhraj zakat mana-mana jawapan yang tersedia boleh digunakan pakai oleh pelajar eh, mm -hmm. eh ista'ufa alaihi wajibatuz zakah mm -hmm. eh al milk anisab al haul al, mm -hmm. ah, okay. al baik ustaz terima kasih atas penjelasan dan sekarang kita nak berehat seketika jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2021 pecutan TV KPM. Okey, soalan kedua ni saya jap, jap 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 saya tengok. Jap eh. Jap, soalan saya ni. Okey, ini saya saya pilih jelah. Saya pilih soalan ni. Alif ba. Okey, yang ni saya saya tunjuk je. Ha. Uh, jap jap jap. Sorry. Ah, uh, ni. Ni saya tunjuk je. Dalih ni saya tak akan sentuh. Kemudian yang ni eh sorry. yang ni saya akan sentuh. Okey. Okay. Yeah? Ja, be. okay. TV KPM Okey, tadi kita dah fokuskan untuk bahagian B soalan satu dan sekarang kita nak fokuskan pula kepada bahagian B soalan dua. Baik Ustaz, silakan. Okey, terima kasih pada Ustaz Hakim. Okey, kita dah maklum eh, bahawa soalan kedua bahagian B atau Kismul Ba' eh, Al-Islam Mimbab Al-Mi'abwab Al-Madrusa Mimfiqh ibadah yeah. Disana Al-Khamisah Fakat. Dia akan menyentuh soalan kita atik lima sahaja. Okay. Fikun ibadah. Dia tak akan keluar punya... ...insyaAllah. Okay. Tak akan keluar pada bagian-bagian lain. So, kita lihat pada dia punya soalan ni. Soalan menyentuh tentang... ...solat khusuf wal khusuf. Mm -hmm. eh Solat gerhana. Okay. Jadi, soalan pertama dia menyentuh... ...tentang ta'rif solat khusuf dan khusuf tu. Soalan kedua... ...menyentuh tentang... ...dalil. Okay. Dalilnya panjang. Anak-anak pelajar boleh memilih... Boleh. Uh, saya galakkan anak-anak pelajar menghafal keseluruhan ya, hmm. keseluruhan isi dalil tersebut. Ya. Eh ma manakala bagi pelajar yang anda kata mereka terlupa eh, hmm -mm. uh, mereka bolehlah ambil yang seringkasnya. Eh la tasjuru li syamsi wa la lil qamar wasjudulillah. Okay? Faham. Itu yang paling ringkas. Cuma saya tidak berapa menggalakkan eh. Hmm -mm. uh. Okey, seterusnya kita lihat pada soalan yang kedua. Okey. Soalan ini menarik. Sebab apa saya katakan menarik? Di sini, okey, soalan ni gambar ni menunjukkan tentang okey. As-surah tadullu ala zahirati khusufil qamar Okey, dia menunjukkan tentang gerhana bulan. Jadi soalan dia bertanya min khilal as-surah sabiqah Istakhrij mimma tafab an awal waktu salah. Waktu salah al-kusufain. ni dua, dua boleh digunakan pakai sama ada al-kusufain ataupun al-khusufain. Dia menunjukkan kepada isyazah gerhana bulan atau matahari. Okey. Okay. Yang ha? kedua, eh al-asila mutraha an kayfiyah. Soalan eh, yang dinyatakan tentang kayfiyah solat kusufain. Eh solat gerhana tadi. So ditanyakan waktu dan juga kaifiah. Hati-hati ya. Gambar kita lihat pada gambar. Gambar dia ditunjuk khusuf. khusuf afwan. Khusuf fil qamar. So jawapan anak, anak pelajar ni dia mesti berkisah tentang gerhana bulan. Gerhana bulan istilah dia khusuf. Okey. Waktu solatul khusufin. Jawapan yang pertama, waktu dia. Yabda waktuha min tahaqquqi al-khusuf. Ah, itu tu dia. Kuatir kalau anak pelajar jawab minta hakukil kusuf. Kusuf ni khusus, khusus, untuk gerhana matahari. Mungkin jawapan anak, -anak pelajar tidak diterima pakai. Baik. Salah. Okey. Okey, untuk mengelakkan kehilangan markah sedemikian, saya syorkan anak, anak pelajar menggunakan pakai eh, istilah ni. Eh, yabda waqtuha min tahaqquqil kusufaini. Eh, wa bil injila how bi zuhuri al qamar ataupun bi bi injilai al kusufah ini. Pakai balik dia punya istilah ni. Hmm. Untuk mengelakkan kehilangan markah. Eh, hmm. kemudian kaifiah dia mudahlah ada anna kamal, seterusnya al akmal. Okey? Ha ni. Soalan tentang hukum Allah ha, pada soalan ketiga. Eh? Soalan ketiga, solat amal, solatul solat al kuzu badal asri. Apa hukum dia? Solatnya harus, eh, ni demi Allah. Ha, kita kena tengok ni. Jawapan kena betul. Eh, kusuf, kusuf. Okay, dia menyentuh tentang kusuf ni. Kusuf syams ha, atau indah hudus dari kusuf pun boleh juga. Hmm. Ha, ataupun paling ringkas kan nak solat tu bisa babi surfi so, syams. Ha. Okey, yang terakhir kita akan menyentuh tentang a uh, dia masih berkisar tentang fai ibadah, mm -mm. okey. Dia minta pelajar jim jim yang kedua. Eh. Mm -mm. Saya akan menyentuh pada soalan jim yang kedua, mayis. Okey, mayis ni ataupun fariq, dia ada beberapa istilah yang kadang-kadang pelajar dia terkeliru eh. Uh, di antara mayis, fariq, bayyin. Mm -mm. Okay. Jadi dia minta majlis bandingkan di antara waktu udhiyah dan juga Akikah. Pelajar kena jelaskan waktu udhiyah tu bila, waktu Akikah tu bila. Okey. Dan soalan yang terakhir, kes modal. Ha, ini pun berkaitan tentang sembelihan udhiyah dan juga Akikah. Dia menyatakan minta pelajar menyatakan assalamu minal uyub. Ha, jadi ya al-uyub alati tungkisul kalahura wal umbiya wal arja wal Kalau jawab sampai sini jawapan diterima pakai. Hmm. Okey, begitulah situasi atau senario soalan-soalan yeah. yang mungkin anak-anak pelajar boleh membuat ulang kaji yeah. eh di rumah ataupun di sekolah bersama dengan guru-guru, anak-anak -guru hmm. murid sekalian hmm. dan saya doakan anak-anak murid uh, mendapat kejayaan yang cemerlang yeah. di dalam peperiksaan SPM. Uh, bukan saja bagi mata pelajaran syariah mm -mm. begitu juga dengan mata pelajaran mata pelajaran yang lain mm -mm. seterusnya berjaya cemerlang di dunia dan juga di akhirat amin ya rabbal alamin okey baik terima kasih kepada ustaz dan juga terima kasih kepada anda yang sudi menonton akhir kata senyum nampak gigi ada rezeki Jumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <laughs>